Halo semua, nama saya Sasi, Product Trainer dari Hire. So hari ini saya nak memperkenalkan satu peti sejuk yang sangat cantik, IG525. Kalau lihat dari segi design language dia sangat cantik sebab dia mempergunakan tempered glass sebagai design. So dia nampak premium, nampak atas. So kalau you datang dekat sikit, you boleh nampak control panel terletak kat luar. So senang untuk awak nak ubah suhu dan you boleh tahu berapa suhu sudah set kat dalam. Awak tak perlu buka dalam, adjust tutup. Kita pun ada fungsi yang sangat penting iaitu smart, di mana dia akan secara automatik bagi you suhu yang paling optimum untuk compartment chiller dan juga compartment freezer. Lepas tu kita ada fast freezing mode, satu untuk chiller, satu untuk freezer, dan juga holiday mode untuk jimat electricity bila you nak pergi melancong. So bila kita buka kat dalam, dia nampak dia sangat besar, sangat spacious. So paling atas sekali you akan nampak ada satu perkataan yang tuliskan TABT. So TABT ini menggunakan dua jenis mineral untuk bunuh bakteria dan juga hapuskan bau busuk. Dan kat side sini pula you akan nampak kita ada 300cc precise cooling, bermaksud angin sejuk dia akan berkeluar dari side dia bagi you suhu yang secara optimum dan selesa untuk semua komponen dengan balance. Lepas tu sini ada dua kompartmen you akan nampak. Untuk kiri kita ada humidity zone, untuk kanan kita ada dry zone. So untuk humidity zone dia juga dikenali sebagai wet zone. Sini kompartmen untuk letak sayur-sayuran dan buah-buahan supaya kelembapan dia sesuai untuk barang yang you letak, dia boleh tahan lagi lama, 2 kali ganda. Dan dry zone pula, kelembapan dia akan sentiasa lock kepada 45% untuk konsumen letak barang yang kering. Sebagai contoh, ikan bilis, cendawan ataupun kacang, supaya benda sini boleh tahan dengan lagi lama. Bawah pula kita ada kompartmen freezer yang luas dan besar. Sini semua adalah no frost cooling. So sistem ni kita gunakan twin inverter system, bermaksud kompresor kita dan juga fan kita dua-dua pun gunakan DC inverter. So dia sangat jimat elektrik, cepat sejuk. Kompresor kita sangat senyap, hanya 38 desibel sahaja. Masa untuk FAQ pula. Soalan pertama, banyak yang tertanya-tanya apakah fungsi dua kompartmen kat tengah-tengah pula. So untuk wet zone pula, kompartmen ini sentiasa akan kekal kelembapan yang sangat tinggi, iaitu 90% humidity untuk konsumen letak barang yang basah seperti sayur-sayuran ataupun buah-buahan. Manakala untuk kompartmen dry zone pula, kelembapan dia akan sentiasa lock kepada 45% untuk konsumen letak barang yang kering. Sebagai contoh, ikan bilis, cendawan, ginseng dan sebagainya. Soalan kedua pula, apakah fungsi holiday mode yang terdapat kat control panel kat outside sini? Bila ke masa kita tak menggunakan holiday mode? Masa untuk menggunakan holiday mode adalah bila masa sekeluarga telah pergi melancong ataupun off station untuk masa jangka yang lama dan dia memerlukan peti sejuk kita untuk menjimat lagi banyak elektrik, dan you boleh gunakan holiday mode. Sekian, terima kasih.